Sejak penubuhannya pada tahun 1971, Perkeso telah menyediakan pelbagai faedah bagi membantu tenaga pekerja di Malaysia yang kurang bernasib baik. Terdapat dua faedah utama yang diberikan oleh Perkeso, iaitu faedah hilang upaya kekal dan pencen ilat bagi memastikan kesinambungan hidup para orang berinsurans yang memerlukan. Sebelum memohon untuk pencen ilat, perlu dipastikan bahawa terdapat hilang upaya kekal yang menghalang daripada pencarian nafkah melebihi 2/3 daripada gaji asal. Penyakit tidak semestinya berpunca daripada kemalangan di tempat kerja. Permohonan keilatan bagi penyakit-penyakit kronik seperti sakit bawah pinggang, lemah jantung dan sebagainya juga boleh dipertimbangkan, dan status keilatan akan ditentukan oleh panel jemaah doktor. Permohonan boleh dilakukan di mana-mana pejabat Perkeso berdekatan. Pegawai kami akan membantu dalam proses permohonan dengan menyediakan borang-borang yang berkenaan dan senarai dokumen-dokumen yang diperlukan. Laporan perubatan dari doktor yang merawat perlu disediakan bagi kegunaan panel jemaah doktor. Dokumen-dokumen sokongan seperti laporan radiologi, keputusan ujian makmal dan laporan prosedur boleh dibekalkan jika ada bagi memperkukuhkan lagi permohonan. Pada tahun 2017 sahaja, jumlah pampasan yang diberikan mencecah RM2 bilion dan jumlah ini sentiasa meningkat dari tahun ke tahun. Untuk maklumat lanjut, layari www.perkeso.gov.my atau anda boleh datang ke mana-mana pejabat Perkeso yang berdekatan dan bertanya dengan pegawai kami.